Assalamualaikum dan kembali lagi di dalam channel Pemburu Dolar. Di video saya yang sebelum ini saya ada tunjukkan aplikasi baru boleh dapatkan Tashen Go e-wallet. Jadi kalau korang berminat bermain, korang boleh download aplikasi ini, link aplikasi ada di bawah. Macam di video saya yang sebelum ini guys, saya ada tunjukkan bukti pembayaran ke dalam Tashen Go e-wallet sebanyak 50 sen dalam masa beberapa menit saja saya dah boleh redeem di bahagian ini. So untuk bukti pembayarannya saya dah dapatkan guys, di bahagian nih 50 sen saya keluarkan ke Tashen Go dah status paid. Maksudnya duit itu dah dibayar kepada saya. Kalau kita cek di dalam Tashen Go e-wallet, kita pergi di bahagian transaction, kita masuk di bahagian view all. Oke, korang boleh lihat duit itu masuk pada tanggal 12 Ogos di bahagian nih guys, 50 sen. Jadi aplikasi ini terbukti membayar guys. Jadi sekarang saya nak tunjukkan bukti pembayaran yang banyak sedikit, yaitu RM25 sebab saya dah cukup lah untuk redeem duit di bahagian ni. Klik sahaja masuk guys, masukkan nombor telefon korang di bahagian ni, klik sahaja next, klik confirm sekali lagi, otomatik duit korang akan diproses lah. Korang tunggu sahaja dalam masa 1-2 hari macam tu, nanti korang akan dapatkan lah top up Tashen Go e-wallet yang korang redeem antara nilai yang boleh 50 sen, RM2, RM10 dan RM25. So hari ni saya dah redeem lagi yang terbaru RM25, tengah processing pada tanggal 13 Ogos saya keluarkan duit ini. Adakah aplikasi ini membayar untuk nilai yang lagi tinggi? Korang cek video kejap lagi. Ada berita baik guys, untuk aplikasi ini saya dah dapatkan top up tersebut. Congratulations, you successfully redeem your reward. So kalau kita cek di dalam kita punya profile guys, kita pergi my rewards. Oke, korang boleh lihat Tashen Go e-wallet RM25 dah dibayar kepada saya. Kita masuk di bahagian ni Tashen Go saya, pergi transaction. Oke, korang boleh lihat di bahagian ni guys, duit tu dah masuk RM25. Kita klik view all. Oke, ini adalah bukti pembayarannya RM25, dah successful dibayar. Jadi aplikasi ini legit lah untuk nilai yang lagi tinggi kalau korang keluarkan ke dalam Tashen Go e-wallet di bahagian ni. Jadi kalau korang nak bermain di dalam aplikasi ini guys, korang boleh download link aplikasi ada di bawah dan link video saya yang sebelum ini pun saya ada letak di bawah. Sekarang saya nak tunjukkanlah update setelah beberapa hari saya bermain, dan saya dah tunjukkan tadi kan pembayaran di bahagian ini dah membayar. So untuk dapatkan poin di bahagian ini ataupun paisa, korang boleh pergi home. Ada banyaklah yang korang boleh cuba di bahagian ini untuk dapatkan poin. Jawab survei boleh, buat tugasan boleh, bermain game di bahagian ini. Tapi saya lebih prefer korang buat di playtime games, klik play now. Korang download satu aplikasi di bahagian ni guys. Macam saya ada satu aplikasi yang tersedia yang belum saya download lagi untuk dapatkan poin tersebut. So sebelum ni saya ada cuba satu game, Slot Mobiles. Saya dah dapatkan 5473 poin hanya menggunakan game ini sahaja. So apabila korang bermain, lagi lama korang guna aplikasi ini, lagi banyaklah poin yang korang akan dapatkan. So macam saya dah bermain selama 1 minit, 1 minit, 2 minit, 2 minit, 3 minit dan banyak lagi lah yang saya sudah selesaikan di bahagian ini guys. Korang boleh lihat saya dah dapatkan banyak poin daripada satu game ini sahaja. So kalau korang lihat, oke, seterusnya saya kena lengkapkan selama 42 minit bermain untuk dapatkan 277 poin. Kalau sebelum ni saya dah main banyak kali, saya dah dapatkan banyak poin lah daripada game ini saja. Tak susah pun cara bermainnya. Korang install saja aplikasi ini, klik play now. Korang akan dibawa ke halaman game tersebut. So korang bermain di game ini saja boleh dapatkan duit macam saya tunjukkan tadi guys. Jadi gamenya tak susah pun. Kalau korang berminat dengan game ini, korang download saja game macam begini. Ataupun korang boleh download game yang lain. Di bahagian ni korang boleh cek lah guys berapa banyak game yang korang akan dapatkan nanti. Setiap orang akan muncul game yang berbeza. So kalau korang berminat korang boleh cuba guys. Itu saja yang saya nak tunjukkan lah update berkenaan game yang saya cuba, Slot Mobiles Last Fighter, sebanyak 5473 koin yang saya dah dapatkan. Terusnya di bahagian ni pun korang boleh dapatkan poin login saja setiap hari. Ataupun di bahagian ni korang boleh juga, yang mana korang boleh dapatkan poin macam ni lah. Nanti kalau ada muncul di bahagian ini, korang scratch saja phone korang. So, yang terakhir, korang boleh invite rakan korang untuk dapatkan ganjaran poin sebanyak 1200 poin. Lepas tu, apabila poin korang dah mencukupi, korang boleh redeem lah ke dalam Tashen Go e-wallet ataupun ke dalam Google Play Card.
sebanyak 10 ringgit. Saya sarankan ke dalam Tashin Go saja sebab nilainya tinggi 25 ringgit. So, kalau korang ada apa-apa soalan boleh komen di bawah. Kita jumpa next video. Assalamualaikum and peace.